Program imunisasi COVID-19 kebangsaan catat jumlah pemberian vaksin harian tertinggi semalam. Aktiviti rentas negeri cetus 5 kluster besar dalam komuniti di Terengganu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Wilayah 8 Julai 2021 bersama saya Farhan Nabila Fakhrazi. Kami membawakan berita dari wilayah utara, selatan, timur dan barat. Juga akan berlintas langsung dari Sabah, Sarawak dan Kompleks Islam Putrajaya. Fokus hari ini sekitar reaksi peneroka Felda dan program vaksinasi. Setia bersama Berita Wilayah. Program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK mencatat jumlah pemberian vaksin harian tertinggi semalam dengan 375,842 dos vaksin diberikan di seluruh negara. Angka itu sekaligus menyaksikan kadar pemberian vaksin harian berjaya mencatat lebih 300,000 dos untuk 3 hari berturut-turut bermula Isnin lalu. Dengan angka terbaru itu menjadikan jumlah pemberian vaksin setakat semalam sebanyak 10,036,361 dos. Peningkatan angka vaksinasi harian tersebut yang hampir mencecah angka 400,000 dos sehari penting ke arah mempercepatkan imuniti kelompok negara. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adhan Baba menerusi laman Facebook rasminya menyatakan daripada jumlah itu seramai 6,999,554 individu sudah menerima dos pertama vaksin, manakala 3,036,807 lagi menerima dos kedua. Data Jawatan Kuasa Khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19 JKJAV yang turut dikongsi Dr. Adham menunjukkan Putrajaya mendahului kadar pemberian dos lengkap vaksin berbanding jumlah penduduk meliputi 30,681 individu atau 27.9%. Ia disusuli Labuan, Perlis, Kuala Lumpur, Sarawak, Negeri Sembilan, Perak dan Pahang. Pemberian dos suntikan vaksin negara yang terus meningkat dengan 375,842 dos semalam adalah satu perkembangan positif. Daripada jumlah itu, 168,047 merupakan pemberian dos kedua. Sebanyak 207,795 dos pula adalah pemberian dos pertama. Kita ikuti data harian vaksinasi COVID-19 mengikut negeri. Ini pula pengorbanan petugas barisan hadapan demi membantu penduduk pedalaman mengharungi arus deras dengan menaiki bot galah, menaiki feri merentasi Sungai Kelantan, berjalan kaki dan melintasi rel kereta api. Itu cabaran yang digalas petugas Pejabat Kesihatan Daerah PKD Kuala Krai untuk menjayakan program outreach vaksinasi COVID-19 ke kawasan-kawasan pedalaman di Kuala Krai, Kelantan. Wartawan Manjidah Ismail ada butirannya. Kampung Pasikelang, sebuah perkampungan tradisional yang terletak di seberang Sungai Kelantan. Prihatin masalah logistik yang menghadkan pergerakan penduduk, Ahli Parlimen Kuala Krai, Abdul Latif Abdul Rahman dan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Mengkebang, Muhammad Mat Sulaiman, mengadakan program outreach vaksinasi COVID-19 di kawasan ini. Seawal jam 8 pagi, seramai 60 petugas kesihatan dibantu Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM,
rela serta polis menaiki feri di jeti Pasir Klang sebelum meneruskan perjalanan menaiki kenderaan pacuan empat roda. Di perkampungan tradisional ini terdapat lima kampung kecil yang didiami penduduk, iaitu Kampung Pasir Klang Baru, Kampung Pasir Klang Lama, Kampung Buyung, Kampung Taku dan Ladang Taku. Seramai 548 penduduk di sini menerima suntikan vaksin dos kedua di perkarangan Masjid Pasir Klang. Turut dilaksanakan program outreach vaksin dari rumah ke rumah oleh pasukan bergerak terhadap individu yang terlantar di rumah, penjaga dan orang kurang upaya. Beginilah rutin yang dilakukan oleh petugas barisan hadapan ini dari Pejabat Kesihatan Daerah Kuala Krai setiap hari untuk memberi perkhidmatan mereka, menyuntik, memberi suntikan vaksin COVID-19 kepada penduduk di kampung di seberang sungai ini demi memastikan setiap penduduk tidak terlepas dari menerima suntikan vaksin COVID-19. Bagi penduduk, tugas mulia dilakukan jururawat ini sangat dihargai. Ah, alhamdulillah, saya masuk ke surga. Mana lagi tak leh. Peti tak wujud. Minta dia panggil semua. Dia tu wujud, mati tak nak. Hati tu tak tu, jaga dia. Ya. Dah mudah lah, lancar. Duk dah ada tahun ni baru. Ya. Dia nak lama. Ah, syukur lah. Alhamdulillah syukur dengan Tuhan. Kalau tidak, tak boleh cocok lah. Makcik pun. Makcik tak benar lah. Saya nak naik ke. Nak pergi ke mana. Anak dah jauh belakang. Sakit ke makcik? Tak apa dah. Cocok. Kena cocok? Dah. Tak ada apa-apa. Lepas kena cocok itu rasa kena? Mula-mula. Berasa itu sikit lah. Dedah. Makan ubat. Penadur. Ada apa-apa. Menurut Pegawai Kesihatan Daerah Kuala Krai, Dr. Hazura Mat Zubir, seramai 18 mobile team digerakkan untuk melaksanakan misi ini. Biasanya yang tak larat nak bangun, bedridden ataupun OKU lah, orang kurang upaya, ataupun yang terlantar lah, yang tu kita bagi untuk program mobile. Sementara itu, Ahli Parlimen Kuala Krai, Abdul Latif Abdul Rahman berkata, program akan digerakkan secara lebih agresif selepas Hari Raya Aidiladha untuk memastikan rakyat di pendalaman mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Cucu Puteri, jauh juga lah. Cucu Puteri ini dalam 2 minit orang, Cucu Puteri. Dan juga di Kuala Nal. Kuala Nal ini seberang ini. Ya. Kuala Nal ini seberang daripada Pasir Kelang ini. Tak payah naik bot lah, tapi agak jauh juga daripada PPV. Kerana PPV terdekat sekitar, saya ingat dalam 20 kilo lebih kot, daripada 20 kilo daripada Kuala Nal tu. Kita target dia lah. Jadi insyaAllah, kalaulah berjaya jadual yang dibuat oleh pihak PKD ini, maka lagi cepat warga Kuala Krai akan mendapat vaksin dan juga imuniti kelompok ini lagi cepat akan tercapai insyaAllah. Apa yang diharapkan, usaha dilakukan pihak terlibat untuk memastikan imuniti kelompok dapat dicapai sekurang-kurangnya Oktober depan mampu direalisasikan dengan sokongan dan kesedaran semua pihak. Majidah Ismail, RTM. Hari ini juga jumlah kes baru COVID-19 melonjak kepada 8,868 kes daripada 7,097 kes semalam. Selangor menyumbangkan 4,152 kes diikuti Kuala Lumpur 1,133. Berikut statistik harian COVID-19 mengikut negeri. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin serta barisan jemaah menteri sedia ada masih kekal menjalankan kuasa eksekutif persekutuan. Peguam Negara Tan Sri Idrus Harun menerusi satu kenyataan memaklumkan buat masa ini kerajaan tidak mempunyai apa-apa fakta jelas menunjukkan bahawa Tan Sri Muhyiddin tidak lagi mendapat kepercayaan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat.
Beliau dalam pernyataan tersebut menjelaskan berdasarkan perkara 43-2-A Perlembagaan Persekutuan, penentuan sama ada seseorang itu mendapat kepercayaan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat hendaklah ditentukan oleh ahli-ahli Dewan Rakyat sendiri dan bukan melalui kenyataan oleh sesuatu parti politik ataupun mana-mana pemimpin parti politik. Oleh itu, dari segi undang-undang Perdana Menteri dan Jemaah Menteri sedia ada ternyata masih kekal untuk terus menjalankan kuasa eksekutif persekutuan. Pelupusan sebahagian pinjaman peneroka FEDA secara bersyarat menerusi strategi penjanaan semula atau restart disambut baik para peneroka di Negeri Sembilan. Menurut Ketua Peneroka FEDA Negeri Sembilan, Karik Muhammad Saleh, pengumuman Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin itu dapat meringankan beban mereka daripada menanggung hutang pinjaman sehingga 80%. Perkara itu dilihat sebagai peluang untuk peneroka mengurangkan beban hutang pinjaman mereka sekaligus meningkatkan produktiviti hasil jualan dengan kerjasama FEDA. Alhamdulillah, rata-rata yang kita dapat maklumat walaupun daripada baru semalam kita dapat pengumuman. Malam tadi saya pun orang kata sampai pukul 1 pagi melayan WhatsApp-WhatsApp daripada peneroka mengucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita dengan pengumuman ini dapatlah meringankan beban peneroka yang selama ini menanggungnya. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Jempol. Sementara itu, bagi menggalakkan warga FEDA menceburi bidang keusahawanan, FEDA Wilayah Raja alias menerusi program pembangunan peneroka memberi fokus kepada projek tanaman halia muda dan peternakan arnab. Kira-kira 50,000 halia muda diusahakan bagi menjadikan FEDA itu lubuk halia muda. Di Johor, inisiatif restart yang diumumkan kerajaan semalam turut disambut baik peneroka Ulu Tebrau Johor Bahru. Inisiatif tersebut disifatkan mampu meringankan beban mereka terutama ketika penularan COVID-19. Ketua Kampung FEDA Ulu Tebrau Jalil Sahlan berkata, kebanyakan peneroka mempunyai baki tunggakan pinjaman baja selain baki pinjaman saham FGV Holdings Berhad dan baki pinjaman tanam semula. Penduduk FEDA Ulu Tebrau, saya bersetujulah, alhamdulillah kerajaan akhirnya hutang dilupuskan. Alhamdulillah, kita bersetuju sangat. Sangat bersyukurlah dengan pengumuman kerajaan ini kerana dapat mengurangkan beban kita. Sebab selama ini kata peneroka asyik hutang sampai akhir hayat. Jadi alhamdulillah lah kalau ada pengumuman ini, berartinya kita dah tak ada hutang dengan peneroka, dengan FEDA lagi. Tunggakan baja saya ada dengar memang masih ada tunggakan. Jadi alhamdulillah lah kalau betul baja pun dihapuskan. InsyaAllah membenarkan kita lah. Kita meneroka pun kalau dari segi hutang memang memanjang lah kita hutang. Kita sentiasa hutang sebenarnya. Jadi kalau dikata dimasukkan atau dilupuskan tu, alhamdulillah kita setuju sangatlah. Menerusi inisiatif berkenaan, beban pinjaman akan berkurangan dengan purata 80% untuk setiap peneroka. Ini penghargaan kepada sukarelawan dan pengiktirafan terhadap segala usaha memajukan belia FEDA selama ini. Itu reaksi anak jati FEDA Aitawar II, Kota Tinggi Johor Nohidayu Mat Toha yang menerima anugerah tokoh belia wanis sempena sambutan Hari Peneroka FEDA Peringkat Kebangsaan 2021 semalam. Menyifatkan anugerah tersebut sebagai penyuntik semangat, Nohidayu tekad mempergiatkan aktiviti kesukarelawanan. Generasi ketiga peneroka FEDA itu memang dikenali individu yang aktif membantu belia-belia berkemahiran menjana pendapatan semasa penularan COVID-19 selain menjalankan bantuan kepada golongan memerlukan. Malah Nur Hidayu juga menyandang pelbagai jawatan seperti Setiausaha Persatuan Belia MBFF Aitawar II, Setiausaha Majlis Belia Daerah Kota Tinggi serta Naib Presiden Wanita Majlis Belia Negeri Johor.
So syukur alhamdulillah, maksudnya apa yang saya laksanakan, apa yang saya buat selama ini dilihat dan diberikan satu iktirafan ini sebagai satu tanggungjawab yang besarlah pada saya. Maksudnya saya perlu buat yang lebih baik daripada yang sebelumnya saya buat. Beliau ditemui dalam satu temubual khas di Wisma Belia Daerah Kota Tinggi. Selain Nur Hidayu, rakyat Johor lain, Lieutenant General Datuk Hasagaya Abdullah dan Datuk Azmi Rohani menerima anugerah tokoh generasi 2020. Allah berfirman, "Fasalli li rabbika wanhar." Maka tunaikanlah salat dan sembelih haiwan korbanmu. Rebutlah peluang ini. Ayo laksanakan ibadat korban bersama Yayasan Ikhlas sebagai tanda syukur terhadap nikmat kesenangan yang telah Allah berikan. Menjadi suatu kerinduan bersama kami di RTM menyiarkan rancangan khas Musim Haji 2021. Nantikan Salam Baitullah bermula 6 Julai ini setiap hari 9 malam. Dibawakan khas bersama Olive House, titisan khasiat anugerah semula jadi. Allah berfirman, "Fasalli li rabbika wanhar." Maka tunaikanlah salat dan sembelih haiwan korbanmu. Rebutlah peluang ini. Ayo laksanakan ibadat korban bersama Yayasan Ikhlas sebagai tanda syukur terhadap nikmat kesenangan yang telah Allah berikan. Bertemu kembali. Sebanyak 463 kes COVID-19 akibat aktiviti rentas negeri dikesan di Terengganu bagi tempoh Mei dan Jun tahun ini. Aktiviti itu secara tidak langsung mencetuskan 5 kluster besar dalam komuniti. Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Nur Azimi Yunus berkata, kes paling tinggi direkodkan ialah di Kemaman dengan 307 kes, diikuti Kuala Terengganu 36 kes dan bakinya di daerah lain. Aktiviti berkenaan mencetuskan kluster besar seperti kluster Gong Badak, Langgar Hilir, industri Teluk Kalong, Pasar Kemunting dan kluster Kubang Jela. Terbaru, 40 kes positif COVID-19 dikesan melalui kluster Gong Pasir di Dungun. Sebahagian kes berjaya dikesan melibatkan individu yang menjalani saringan kesihatan sebelum memulakan tugas di Terengganu. Paling membimbangkan adalah rakyat Terengganu yang sering berulang-alik ke negeri berisiko atas sebab kerja dan lain-lain urusan. Jangkitan mungkin disebabkan kegagalan mematuhi SOP dan masih berhimpun bersama keluarga atau rakan terdekat selepas pulang dari rentas negeri. Ketika ini, ujian saringan sebelum masuk ke Terengganu belum diwajibkan. Parlimen Tumpat memperuntukkan RM544,000 di bawah pakej Perlindungan Rakyat dan Pemulihan Ekonomi Pemulih kepada penduduk terkesan dalam tempoh pandemik COVID-19. Ahli Parlimennya Datuk Cik Abdullah Maknawi berkata ia melibatkan peruntukan tambahan RM144,000 olehnya untuk agihan kepada penghulu. 4 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN di bawah Parlimen Tumpat masing-masing menerima peruntukan RM100,000 manakala selebihnya kepada 70 penghulu di daerah itu. Saya rasa kalau campur dengan sumbangan-sumbangan yang kita bagi juga kepada NGO-NGO lain dalam kawasan Tumpat ni bagi membantu rakyat yang sentiasa sampai permintaan daripada NGO-NGO ini melebihi sejuta sebenarnya. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyampaikan bakul makanan kepada DUN dalam Parlimen Tumpat di Pejabat Parlimen Tumpat. Menurut Datuk Cik Abdullah, tambahan peruntukan tersebut akan diberikan dalam bentuk bakul makanan dan berharap inisiatif tersebut dapat memberi manfaat kepada rakyat yang memerlukan.
Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin semalam mengumumkan pelantikan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebagai timbalan Perdana Menteri. Perincian lanjut mengenainya bersama Buma Wiyin di Kuching, Sarawak. Buma, apakah reaksi pemimpin Bumi Kenyalang berhubung pelantikan tersebut? Yo Farha, segala keputusan Kerajaan Persekutuan yang membawa kebaikan kepada rakyat di Sarawak pasti disambut baik. Baik, sebelum itu kita ikuti laporan prestasi vaksinasi Sarawak setakat semalam. Kerajaan negeri di bawah pimpinan gabungan Parti Sarawak GPS menyambut baik keputusan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin atas pelantikan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebagai timbalan Perdana Menteri. Naib Presiden Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Datuk Seri Dr. Steven Rudi Utom berkata, segala keputusan Kerajaan Persekutuan yang membawa kebaikan kepada rakyat pasti disambut baik. And we must make sure that we support the government that can stabilize this country. That is our main aim. And whatever is happening, we must make sure Malaysia is stable. Malaysian government continue to be one of the most stable government within the Southeast Asia. That is most important. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas mengadakan lawatan di Pusat Pemberian Vaksin Industri PPVIN di Pasar Raya Maidin Petra Jaya, Kuching hari ini. Sementara itu, mengenai program vaksinasi Sarawak, Datuk Seri Dr. Steven Rudi Utom yang juga Menteri Utiliti Sarawak memaklumkan beliau yakin dengan liputan. Sementara itu, mengenai program vaksinasi Sarawak, Datuk Seri Dr. Steven Rudi Utom yang juga Menteri Utiliti Sarawak memaklumkan beliau yakin dengan liputan vaksinasi yang meluas, kes jangkitan harian COVID-19 juga dalam lingkungan 200 hingga 300 kes sehari dalam tempoh kebelakangan ini membuktikan Sarawak berupaya mengurangkan kes jangkitan dalam masa yang sama, memperhebat program vaksinasi. Beliau berharap dengan usaha ini, Sarawak dapat memasuki fasa 2 Pelan Pemulihan Negara PPN yang membolehkan negeri ini membuka semula sektor ekonomi di bawah prosedur operasi standard fasa 2 PPN. Dalam pada itu, PPVIN Maidin Petrajaya yang berkapasiti 1,000 sehari menyasarkan memberikan suntikan dos pertama kepada lebih 3,000 penerima vaksin sehingga Sabtu ini. 38 orang atlet yang bakal mewakili Sarawak dalam Sukan Malaysia Sukma di Johor tahun depan menerima suntikan vaksin COVID-19 mereka semalam. Dan kumpulan ini merupakan sebahagian daripada atlet yang bakal mewakili Sarawak pada temasya Sukma kelak. Menurut penyelaras Jawatankuasa Pengurusan Bencana Bahagian Sibu, JPBB Sibu Dr. Anwar Apai, sebahagian daripada atlet dari Bahagian Sibu sebenarnya telah mendapat suntikan vaksin lebih awal di daerah masing-masing. Baik, sementara itu, masih terdapat beberapa atlet lagi tidak dapat diberikan suntikan vaksin kerana masih berusia di bawah 18 tahun. But the most important thing that we want to give vaccination to them early because they need to come together later on for centralized training. That is crucial. In fact, the centralized training is ongoing. They have to break off now because of the MCO. Dr. Anwar ditemui pemberita RTM selepas meninjau proses vaksinasi untuk para atlet yang dijalankan di stadium tertutup Sibu. Beliau berharap apabila PKP dilonggarkan kelak, latihan berpusat akan dapat disambung semula bagi memastikan setiap atlet Sarawak dapat membuat persediaan secukupnya. Program vaksin ini atlet lebih mudah untuk pergi ke kejohanan-kejohanan di luar dari Sarawak ataupun di luar negara lah, bagi meningkatkan tahap prestasi mereka. If our finish our second dose, this mean we can do our training, our fully training, then preparation for our next summer. Dr. Anwar yang juga Menteri Muda Perumahan dan Kesihatan Awam turut mendedahkan program vaksinasi bergerak semakin diperluaskan di Sibu.
Kini pusat pemberian vaksin bergerak dibuka selama 3 hari di Swan Square Sibu, manakala PPV bergerak Dewan Fu Chau juga akan dibuka bermula 12 Julai kelak. Selain itu, hospital swasta KPJ Sibu juga telah mendapat kelulusan untuk meningkatkan pemberian dos vaksin harian kepada 1,000 dos sehari. Dr. Anwar juga turut mencadangkan kepada KPJ Sibu untuk mencari lokasi sesuai di kawasan Lanang Sibu bagi memudahkan penduduk di sekitar kawasan itu mendapatkan suntikan vaksin memandangkan dua pusat vaksinasi terbesar kini berada di pusat bandar Sibu. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM terus komited melakukan penambahbaikan secara berterusan untuk memberi perkhidmatan terbaik kepada rakyat Sarawak terutamanya ketika menghadapi pandemik COVID-19. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak yang baharu, Datuk Dr. Mohamed Safian Mohamed memberitahu, kerajaan negeri termasuk agensi kerajaan, swasta serta sukarelawan telah banyak memberi kerjasama kepada KKM khususnya dalam mengurus pandemik COVID-19 di Sarawak. Dan sekarang ini pun kita telah memberikan suntikan lebih kurang 1.6 juta dos kepada rakyat Sarawak. Dan kita telah melepasi, kalau ikut ni ambang untuk vaksin tu untuk Sarawak, kita dah melepasi ambang lah. InsyaAllah, Alhamdulillah. Ini juga ini kerana komitmen daripada kerajaan negeri yang sentiasa memberikan bantuan dan panduan kepada kita untuk melaksanakan aktiviti COVID, especially vaksinasi. Dan masa sama kita juga tidak lupa untuk meningkatkan lagi kita punya tindakan kawalan dan pencegahan untuk penyakit COVID. Datuk Dr. Mohamed Safian Mohamed memberitahu demikian kepada pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tonopeng di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kuching. Beliau dalam pada itu juga berkata pelbagai isu berkaitan COVID-19 dibincang dalam pertemuan tersebut dan beliau yakin KKM akan terus meningkatkan sistem penyampaian perkhidmatan dengan lebih efektif di negeri ini. Justru itu beliau berkeyakinan dengan program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK di Sarawak yang kini berjalan lancar akan dapat mencapai sasaran 80% penduduknya menerima vaksin menjelang penghujung bulan Ogos nanti. Kunjungan hormat tersebut merupakan julung kali diadakan selepas Datuk Dr. Mohamed Safian dilantik sebagai pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak yang baharu berkuat kuasa 14 Jun lepas menggantikan Dr. Chin Zin Hing yang bersara wajib pada 21 Mei lalu. Tabung Baitul Mal Sarawak TBS komited menyalurkan sumbangan kepada setiap lapisan masyarakat yang memerlukan bantuan sepanjang tempoh pandemik COVID-19. Pengurus Besar TBS, Dato' Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili memberitahu, setakat 6 bulan tahun ini sebanyak RM10.7 juta dibelanjakan bagi tujuan meringankan beban golongan terjejas dan jumlah tersebut diagihkan kepada lebih 12,000 penerima termasuk ketua isi rumah dan individu di seluruh negeri ini. Sesiapa yang menghadapi masalah kesulitan, memang kami menggunakan bantuan-bantuan kami yang ada ini untuk meringankan beban mereka. Sama ada ada bendera ke tak ada bendera ke, kita akan turun membantu asal kita tahu bahawa mereka orang yang memerlukan. Tambahnya, dana-dana yang ada pada TBS buat masa ini bagi membantu menyediakan makanan asas sahaja sesuai dengan matlamat TBS. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM di TBS Cawangan Petra Jaya Kuching. Sementara itu, beberapa penerima bantuan yang ditemui berasa amat bersyukur dengan bantuan yang diberikan oleh TBS dalam melalui tempoh sukar ketika ini. Bagi Sehat Ben, bantuan bakul makanan berkenaan dapat meringankan bebannya yang merupakan seorang balu dalam membesarkan anak-anaknya. Terima kasih dengan Baitul Mal kepada pemberi bantuan kami. Kami bersyukurlah anaknya. Sebab masa itu kami dapat mengolah kuih, pindah. Sebab dia ajaklah kaki kami. Bah. Syukur Alhamdulillah kena dapat bantuan itu saja. Ya jalan. Terima kasih banyak-banyak kerana bantuan memanas kongguangnya meringankan beban. TBS juga mengalu-alukan sebarang pertanyaan daripada masyarakat yang memerlukan bantuan makanan untuk segera menghubungi talian 082-682-861 atau berkunjung ke cawangan TBS yang berdekatan.
Program Food Bank merupakan program tahunan yang juga tanggungjawab sosial korporat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Cawangan Miri bagi memberi bantuan kepada golongan yang memerlukan. Menurut Ketua Cawangan KPDNHEP Miri, Jo Azmi Jamil, pihaknya mengenal pasti kediaman pekerja kontrak di kawasan pembinaan perumahan di Tukau yang memerlukan bantuan makanan akibat terjejas ekoran pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Dan dia akan berterusan juga lah program ini, berterusan mana-mana yang ada apa tu pihak-pihak yang tampil untuk memberi sumbangan, so kita akan ambil, kita akan buat serahan pada mana-mana yang memerlukan lah. Program Food Bank ini adalah yang pertama dilakukan untuk tahun ini, namun ia akan dibuat secara berterusan untuk membantu golongan yang memerlukan lebih-lebih lagi ketika rakyat masih berhadapan dengan cabaran pandemik COVID-19 dan PKP. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM selepas menyerahkan bantuan makanan kepada pekerja kontrak yang terjejas kehidupan dengan PKP di Tukau Miri semalam. Tambahnya, setakat ini penyerahan bantuan tersebut berdasarkan maklumat yang diterima daripada orang awam, namun sekiranya terdapat tempat-tempat yang memerlukan sebarang bantuan, pihaknya bersedia tampil membantu pada setiap masa. Sejumlah 46 buah keluarga pekerja kontrak telah diberi bantuan barangan makanan dalam kunjungan itu. Terima kasih, Amir. Bagi kita tahu bagi rata-rata lah. Anak ada risiko, anak ada risiko tak. Anak bekerja. Bagi sama Laban sudah udah mantu kita, udah cukup aneh mah. Baik saudara, sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Farha di Angkasa Puri. Silakan Farha. Terima kasih Wuma. Sebelum kita teruskan dengan perkembangan berita dari selatan, kita dapatkan dahulu ramalan cuaca semasa. Bertemu kembali. Program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK di Sabah dipergiat selari sasaran pelan pemulihan negara. Rakan penyampai Konstantin Palawan di Kota Kinabalu ada perinciannya. Konstantin, bagaimana perkembangan semasa PICK di Sabah? Baik Farhanabila, seramai 300 orang termasuk Malim Gunung dan petugas Taman-Taman Sabah TTS menerima suntikan vaksin COVID-19 sempena program vaksinasi petugas Gunung Kinabalu di Taman Kinabalu Kundasang Ranau pagi tadi. Program itu turut dihadiri Ketua Menteri Dato Sri Panglima Haji G. Nor yang turut menyampaikan bantuan bakul makanan kepada Persatuan Malim Gunung Kinabalu. Turut disampaikan, bantuan tunai berjumlah RM30,000 daripada Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar kepada Persatuan Malim Gunung Kinabalu dan RM20,000 daripada Lembaga Pemegang Amanah TTS kepada Persatuan Porter Gunung Kinabalu. Ketika ditemui media, Pegawai Kesihatan Daerah Ranau Dr. Fiona Vincent Bisni berkata, kesemua mereka perlu mendapatkan vaksin bagi mengurangkan risiko jangkitan COVID-19 kerana pada masa akan datang, mereka sentiasa berhadapan dengan pelancong. Aktiviti pelancongan antara penyumbang utama ekonomi Sabah. Malim Gunung ini sebenarnya adalah frontliners juga kan? Apabila mereka mendaki gunung, mereka adalah guide. So, mereka hari ini seramai lebih kurang 300 orang. Kita akan vaksin di mana mereka ini sebenarnya adalah penduduk Ranau juga. Ranau dengan border Kota Belud lah. Hari ini kita telah diberi 300
vaksin untuk suntikan pertama yang melibatkan para malim gunung, porter, kaki tangan taman sendiri dan juga beberapa stakeholder yang mengendalikan penginapan di kawasan Taman Kinabalu, khususnya Gunung Kinabalu. Perasaan itu memang ada nervous sedikit, tapi akhirnya kami bersyukur sebab proses vaksinasi dia cepat sampai. Dalam pada itu, Ketua Menteri juga berkesempatan melawat pasar sayur Kundasang dan bertemu dengan peniaga khususnya yang terjejas sejak penularan pandemik COVID-19. Beliau berharap 1 juta dos vaksin yang diterima Sabah bulan ini dan 1.2 juta dos lagi pada bulan depan mempercepatkan proses pemberian suntikan vaksin kepada rakyat. Sangat perlu diberi keutamaan kerana bukan saja masyarakat tempatan, pelancong-pelancong daripada luar pun datang di sini dan kita akan beri keutamaan kepada permintaan ataupun masalah yang dikemukakan oleh persatuan tadi. Rakyat digesa proaktif membantu kerajaan menjayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK. Timbalan Menteri Kewangan Dato' Abdul Rahim Bakri berkata, inisiatif itu jelas sekali antara faktor penting yang dapat membantu menjayakan usaha menstabilkan semula negara. Jelas beliau, kadar vaksinasi khususnya di Sabah masih pada tahap rendah, justeru ia perlu dipercepatkan agar tidak merencatkan program pemulihan negara. Kalau sekiranya kita tidak dapat peratusan yang mencukupi untuk divaksin, maka kita akan tidak akan dapat mencapai herd immunity dan herd immunity ini akan merencatkan pelan pemulihan negara dan kita tidak boleh bergerak daripada satu fasa kepada satu fasa. Sekarang ini kita masih di fasa satu. Dato' Abdul Rahim menyatakan demikian kepada RTM di Kota Kinabalu. Beliau sekali lagi menyeru rakyat negeri ini tampil mendaftar sebagai penerima suntikan vaksin COVID-19. Anugerah Penarafan Bintang Integriti Kementerian diperkenalkan sempena sambutan Hari Integriti Negeri Sabah 2021 hari ini. Ia bagi memberi peniktirafan kepada kementerian yang cemerlang dari segi pelaksanaan dan pematuhan budaya integriti dalam sambutan berkenaan tahun depan. Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Panglima Safar Untong berharap pembudayaan integriti dalam kalangan penjawat awam dapat dilaksana secara menyeluruh demi kecemerlangan perkhidmatan awam negeri. Sebagai penjawat awam juga, kita perlu sentiasa mencerminkan nilai integriti dalam semua tindakan, sama ada melalui penampilan, sikap dan sebarang keputusan yang kita ambil. Beliau menyatakan demikian ketika melancarkan Hari Integriti Negeri Sabah 2021 secara maya di Kota Kinabalu. Dalam majlis ini, Ketua Pengarah Perkhidmatan Negeri Datuk Dato' Rosmadi Dato' Sulai memimpin lafaz ikrar integriti. Turut diadakan pelancaran lagu integriti, ceramah khas integriti dan pelantikan pegawai integriti di 11 kementerian. Antaranya Kementerian Pembangunan Perindustrian, Kementerian Kerja Raya, Kementerian Pertanian dan Perikanan serta Kementerian Kewangan. Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso Sabah menyasarkan 229,000 pencari kerja di negeri ini mendapat manfaat menerusi program perluasan ilaun mencari pekerjaan di bawah pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemulih tahun ini. Pengarah Perkeso Sabah Dr. Muhammad Ali Hindia berkata insentif baharu tersebut sebahagian daripada kesinambungan program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi pemerkasa yang antara lain bertujuan melonjakkan semula ekonomi negara. Jelasnya allowance mencari pekerjaan ini terbuka kepada golongan yang tidak dilindungi di bawah sistem insurans pekerjaan Perkeso dan juga golongan penganggur dan aktif mencari pekerjaan terutama belia. Kalau dulu dia terhad kepada pencarum. Tapi mulai Ogos ini sehingga dalam tempoh 2 bulan ini, Perkeso telah memperluaskan allowance ini kepada bukan pencarum. So, dia pencari kerja di kalangan graduan dan juga school level lah yang menamatkan persekolahan dan juga bekas-bekas banduan lah yang ingin mencari pekerjaan.
Beliau ditemui pemberita RTM dalam temubual eksklusif di Kota Kinabalu. Beliau yang berminat boleh membuat permohonan allowance mencari pekerjaan ini bermula Ogos depan dengan kadar RM300 sebulan bagi tempoh 2 bulan. Carian pekerjaan dengan syarat mendaftar dalam portal My Future Jobs di bawah kendalian Perkeso dan mengikuti program serta temuduga anjuran Perkeso. Peruntukan RM300,000 kepada setiap ahli parlimen di bawah pakej bantuan pemulihan ekonomi nasional pemulih adalah inisiatif kerajaan untuk meringankan beban rakyat akibat penularan COVID-19. Ahli Parlimen Beaufort, Datu Aziza Muhammad Dun berkata, peruntukan berkenaan mengutamakan kepentingan rakyat dan bertujuan membela rakyat dalam menghadapi waktu sukar ini. Yang utama itu rakyat yang mau dibantu. Jadi PM kita yang terbaik, tidak pernah dilakukan oleh mana-mana pun sebelum ini, tetapi beliau walaupun macam mana pun melakukannya bagi memastikan rakyat yang terjejas ini terbela dan mereka tidak dibiarkan bersendirian tanpa makanan. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas menyampaikan bantuan bakul makanan kepada wakil penerima di Pusat Khidmat Rakyat Parlimen Beaufort di Limbawang Beaufort. Pengagihan bakul makanan ini melibatkan penerima dari Kampung Pilaju, Nukahan, Mempagar, Selagon, Kampung Laba, Persatuan Teksi dan peniaga kecil Uptown Beaufort. Sehingga kini Parlimen Beaufort telah mengagihkan 3,180 bakul makanan. Penduduk daerah ini yang memerlukan bantuan segera menghubungi Pusat Khidmat Rakyat Parlimen Beaufort bagi memastikan tiada penerima yang tercicir. Sekian berita dari Negeri di Bawah Bayu bersama saya Konstantin Pahlawan. Bersama jayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan, lindung diri, lindung semua. Berita seterusnya kita kembali ke Angkasa Puri bersama Farhana Bila. Silakan. Baik, terima kasih Konstantin. Tanah perkuburan Kota Damansara di Petaling Jaya, Selangor merupakan antara tanah perkuburan yang membuat pengasingan kawasan kubur untuk jenazah pesakit COVID-19 dengan kubur jenazah kematian biasa. Ahnaf Abu Bakar di Komplek Islam Putrajaya ada butiran lanjut mengenainya. Ahnaf, kenapa agaknya pengasingan kawasan kubur ini dibuat? Ya, Farhah, jangan salah faham. Pengasingan kubur bukan dibuat kerana bimbang penularan jangkitan, tetapi bertujuan memastikan pengurusan jenazah dalam keadaan selamat dan pantas untuk memudahkan para petugas. Jenazah pesakit COVID-19 tidak akan menyebarkan virus setelah dibalut dengan plastik, dikafankan dan dinyah kuman oleh pihak hospital sebelum dibawa ke tanah perkuburan. Jenazah COVID ni dengan kubur biasa kita asingkan untuk memudahkan urusan, maksudnya untuk urusan kubur jenazah, apa tanda peringatan pada publik semula. Maksudnya sekiranya ada apa-apa kita senang, ada perbezaan dekat situ. Namun petugas yang menguruskan jenazah di tanah perkuburan termasuk penggali kubur wajib memakai pakaian PPE bagi melindungi diri mereka daripada sebarang risiko. Kat awalnya saya takut jugalah, perasaan mental juga kerana takut dijangkiti kan, tak ada pengalaman lagi. Tapi setelah saya menguruskan jenazah yang pertama tu, dah dapat pengalaman sikit, baru saya fahamlah, dibantu oleh pihak KKM untuk pakai PPE apa semua, okeylah, tak ada apalah. Hampir sekarang pun dah hampir nak dekat 100 kubur saya uruskan, elok saja, alhamdulillah Tuhan pemudahkan semualah. Lebih 130 kubur jenazah pesakit COVID-19 ditandakan dengan batu nisan berkod CV bagi tujuan pengenalan dan memudahkan pihak tanah perkuburan merekod maklumat dalam sistem mereka. Rekod tersebut akan digunakan sebagai rujukan waris dan urusan-urusan lain pada masa akan datang. Sejak talian MyCare COVID-19 Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dilancarkan Mac tahun lalu sehingga kini, hampir 5,000 kes diterima melibatkan pelbagai masalah, terutama masalah rumah tangga, kewangan dan tekanan jiwa. Menurut penolong pengarah bahagian keluarga, sosial dan komuniti JAKIM, Yohanes Muhammad Yusof, untuk PKP 3.0 sahaja, lebih 1,300 panggilan diterima. Bila COVID ni datang, keadaan tu nampak lagi trigger.
kan? Sebab itulah bila kita tengok mental health ni, merata-rata semua orang duk bercerita tentang kesihatan mental ni. Kesihatan mental, kemudian kita tengok sakit mental, apa lagi. Yang memang memerlukan rawatan lah, kan? Cuma JAKIM kita tampil untuk membantu, istilahnya macam tu lah. Dan alhamdulillah saya kira sebab kita ambil pendekatan apa yang Quran dan Sunnah sebut. Kan? Kalau kita baca dalam Quran tu untuk menenangkan hati tu dengan zikrullah. Pihaknya membantu secara holistik menerusi kaunseling syar'i, terapi psikospiritual Islam dan ilah syar'i dengan kadar segera terutama bantuan dari segi bimbingan kerohanian. Ia bagi mengelak perkara tidak diingini berlaku. Inisiatif MyCare COVID-19 JAKIM juga diperluas dengan menempatkan 160 pegawai JAKIM di hospital seluruh negara bagi memberi perkhidmatan ruhiah untuk bantuan spiritual ke atas pesakit dan kaki tangan hospital. 4 platform disediakan kepada masyarakat untuk menghubungi talian MyCare COVID-19, iaitu melalui panggilan telefon, mesej melalui aplikasi WhatsApp, email dan QR code. Tiada keluarga yang tidak makan, tiada anak-anak yang tertidur kelaparan. Itu tekad dan usaha Masjid Al-Ihsan Kampung Johong Jasin Melaka yang menyahut saranan JAKIM untuk terus sama menyediakan inisiatif gerobok rezeki bagi membantu masyarakat yang terjejas. Gerobok rezeki yang disediakan di setiap masjid dalam daerah tersebut boleh diambil sesiapa saja, terutama mereka yang hilang pendapatan dan berada dalam kesempitan hidup. Biasa saya maklumkan dalam sebelum Jumaat, sebelum khutbah, kita akan maklumkan kita ada program dan siapa yang ada kesusahan barang makanan asas, memang pihak masjid sediakan. Dan selain daripada itu, sumbangan daripada orang persorangan. Robot ni dah lebih 3 tahun kita buat robot rezeki ni. Lepas tu dia punya bahan-bahan makanan asas lah, yang kering, yang boleh kita simpan lama. Beliau juga mengingatkan barangan asas dari gerobok rezeki tersebut hanya untuk kelangsungan hidup, bukan untuk tujuan berniaga. Masjid kampung kita ni dah lama ada. Cuma orang yang tak datang ambil. Kalau suruh belum dah ambil, dia buat baling-baling. Jadi bila mak bapak dah datang, mak bapak segan sikit. Ni akak datang, ambil untuk keluarga akak. Alhamdulillah ada macam ini. Saya yakin dan percaya usaha murni yang dibuat oleh masjid-masjid yang telah melaksanakan konsep gerobok rezeki ini akan dapat bermanfaat kepada adik masyarakat. Kita memang dasarnya kita nak pastikan tidak ada keluarga, tidak ada masyarakat kita yang tidak makan. Kita nak pastikan tidak ada anak-anak kita yang tertidur kelaparan. Bahan itu tadi mengakhiri lintas langsung dari Kompleks Islam Putrajaya untuk hari ini. Jadilah warga yang prihatin dan saling membantu. Ketika kita melawan COVID-19, pastikan orang di sekeliling tidak hidup dalam kelaparan. Lebih banyak berita menarik bersama Farah Nabilah selepas ini dalam Berita Wilayah. Farah. Terima kasih, Ahnaf. Kita ke berita seterusnya. Hampir 700 keluarga di Pulau Redang dan Pulau Perhentian hidup dalam kesukaran kerana terjejas pendapatan akibat pandemik COVID-19. Kebergantungan terhadap hasil pelancongan yang tidak lagi mampu menjana pendapatan mendapat perhatian Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia MAPIM. Inisiatifnya ialah menghantar 12 tan barangan bantuan melalui misi bantuan Ihsan Panggilan Pulau. Ketua Aktivis Kemanusiaannya Dr. Ahmad Sani Arabi memberitahu sebanyak RM250,000 diperuntukkan untuk bantuan kepada penduduk di kedua-dua pulau tersebut. Kita menerima laporan bahawa hampir 700 keluarga yang memerlukan bantuan. Yang paling utama adalah bantuan susu bayi dan juga lampin bayi. Dan tim yang pertama telah pun sampai di kedua-dua pulau dalam tempoh 24 jam dan seterusnya kita menggerakkan hampir 4 buah jentera APM, iaitu bersamaan dengan 1,000 kotak bantuan meliputi untuk 700 keluarga.
Beliau ditemui selepas majlis pelepasan konvoi misi bantuan Ihsan Mapim yang disempurnakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri di Kompleks Islam Putrajaya. Meski misi kali ini amat mencabar, Mapim sedia menggandakan usaha untuk mengenal pasti golongan terjejas dengan jaminan tiada yang tercicir. Setakat ini, lebih 250,000 keluarga dibantu sejak pelaksanaan PKP tahun lalu menerusi agihan bantuan kotak makanan, khidmat ambulans percuma, kaunseling dan bantuan menyelesaikan bayaran sewa rumah tertunggak. Menjelang Olimpik Tokyo 2020 yang akan membuka tirai hujung bulan ini, empat atlet Selangor yang akan mewakili Malaysia ke temasya itu menerima insentif khas berjumlah RM40,000 untuk dibawa ke Tokyo. Namun sekiranya mereka membawa pulang pingat emas, insentif yang lebih besar bakal menanti mereka. Jelas Pengerusi Jawatan Kuasa Tetap Pembangunan Generasi Muda, Sukan dan Pembangunan Modal Insan Negeri Selangor, Muhammad Khairuddin Othman, insentif ini bagi membakar semangat atlet Selangor yang mewakili negara dalam acara sukan terbesar dunia. Kesemua mereka akan menerima RM10,000 setiap seorang. Atlet tersebut ialah Lee Hub Wei dari acara lompat tinggi, Kevin Green Golf, Farah N. Abdul Hadi, Gimnastik Artistik dan Fee Jin En Renang. Sekarang ini kita bantu dengan perbelanjaan mereka sebanyak RM40,000 kepada semua. Dan insyaAllah kalau mereka mempunyai kejayaan membawa balik emas, insyaAllah saya akan sampaikan berita ini kepada Kerajaan Negeri Selangor, kepada Esko Yang Berhormat, dan insyaAllah kita akan bagi satu insentif yang bersesuaian nanti. Dengan inisiatif khas di bawah kerajaan negeri ini, diharapkan atlet dapat membawa pulang pingat tertinggi serta menjulang jalur gemilang. Kehadiran mereka dalam kontinjen Malaysia tentu akan menjadi pembakar semangat kepada seluruh generasi dan angkatan muda Selangor untuk mencipta kegemilangan dalam bidang sukan. Enam laluan alternatif yang menghubungkan daerah Pendang dengan daerah Kuala Muda dan Kota Star di Kedah ditutup sepenuhnya kepada semua jenis kenderaan bermula hari ini. Dua sekatan jalan raya SJR baru turut ditambah bagi mengekang penularan wabak COVID-19, ekoran peningkatan jumlah kes positif COVID-19 di daerah Pendang. Ketua Polis Daerah Pendang DSP Aris Syam Hamizah dalam kenyataannya berkata, laluan alternatif tersebut ditutup sepenuhnya bermula 12 tengah hari tadi. Laluan terbabit ialah lorong berhadapan Sekolah Menengah Kebangsaan Tokai, lorong Petronas Tokai, lorong Jalan Tok Keling, lorong Pejabat Pendidikan Daerah Pendang, Jalan Sungai Baru Kampung Batu 18 dan sempadan daerah di Bukit Jenon Kuala Muda, iaitu di Jalan Pokok Tai Kuala Kuang. Selain itu, dua SJR baru dibuka iaitu di Jalan Pokok Tai Guar Cempedak berhampiran Kolej Matrikulasi Kejuruteraan Kedah dan Jalan Paya Mat Insun ke Padang Lembu berhadapan solar. Prihatin kesulitan dihadapi petugas dan pesakit di hospital, Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Kedah membekalkan kit ibadah kepada Hospital Sultanah Bayah HSB Alur Star. Buat permulaan, kit ibadah merangkumi 100 set debu tayamum dan 100 botol penyembuh wuduk bernilai RM3,000 disumbangkan. Pengarah Yadim Kedah Muhammad Aizat Zakaria berkata sumbangan sebagai memenuhi keperluan fardu kifayah kepada pesakit di HSB. Selain kit ibadah, pihaknya turut menyumbang set makanan asas, air mineral, makanan kering dan lampin pakai buang. Beliau berharap sumbangan tersebut dapat dimanfaatkan oleh pesakit dan staf hospital serta semua petugas di pusat pemberian vaksin PPV HSB. Sumbangan diserahkan kepada Timbalan Pengarah Pengurusan HSB Wan Ahmad Fazli Wan Khamis, turut hadir Esko Kerajaan Negeri Romani Wan Salim.
ekoran kesedaran golongan belia terhadap peranan mereka dalam menjayakan proses vaksinasi bagi membolehkan negara mencapai imuniti kelompok menyumbang kepada peningkatan pendaftaran sukarelawan. Di Terengganu, pendaftaran bagi sukarelawan pembantu vaksin Malaysia MyVac Bukan Kesihatan merekodkan pendaftaran luar jangka dengan seramai 9,999 pendaftaran setakat semalam. Laporan lanjut bersama Nur Ashran Muhammad Nur. Program dikendalikan Jabatan Belia dan Sukan Negeri sebagaimana ditetapkan Badan Bertindak Imunisasi COVID-19. Sukarelawan ini akan dipanggil mengikut keperluan semasa. Ketika ini hanya 505 sukarelawan bertugas sehari di 15 PPV secara bergilir selama seminggu bagi setiap individu. Manakala seramai 826 sukarelawan lagi sedang menunggu untuk dipanggil berkhidmat pada bila-bila masa. Mereka juga perlu menjalani beberapa saringan kesihatan. Memang setiap petugas ataupun sukarelawan yang berdaftar dengan kita, sebelum mereka bertugas, mereka akan divaksinkan terlebih dahulu. Itu memang antara keistimewaanlah yang diberikan oleh pihak kerajaan, sebab mereka nak bertugas di sini, jadi mereka mesti dilindungi dulu. Pengarah Belia dan Sukan Negeri Muhammad Izwandi Ismail berkata penggunaan tenaga kerja MyVac dijangka bertambah apabila tambahan bekalan vaksin mula tiba pada Julai ini. Sekretariat MyVac di Putrajaya juga sudah memberi kelulusan untuk mereka terlibat sama dalam program outreach yang akan bermula minggu ini. Kita akan mula melibatkan diri dengan program-program outreach yang akan dilaksanakan melalui extension di PPV-PPV yang ada. Mungkin akan keluar ke kampung-kampung dan sebagainya untuk laksanakan program outreach. Jadi, alhamdulillah kita dah dapat kelulusan untuk libatkan mereka. Jadi, mungkin struggle sikit kerana lepas ini mereka akan mula bekerja secara total lah 7 hari seminggu. Dalam seminggu awalnya memang betul kita kekurangan sukarelawan, tapi bila dah bertambah macam ni, kita akan buat penggiliran dalam seminggu dia akan bertugas supaya semua orang dapat merasakan sedikit allowance yang government, yang kerajaan bagi. Peluang ini juga mampu menambah pendapatan kepada golongan belia yang masih berdepan kesukaran mendapatkan pekerjaan, terutama dalam tempoh pandemik COVID-19. Mereka menerima bayaran allowance sebanyak RM50 setiap hari. Besar hatilah dapat membantu orang yang tidak tahu apa-apa dengan warga emas yang kadang-kadang tak ada waris bawa kan, saya boleh bantu dia orang. Memudahkan perjalanan mereka. Biasalah kan kita bertemu dengan warga emas kan yang takut nak terima vaksin. Dia rasa macam vaksin itu bahaya. Jadi kami sebagai sukarelawan menenangkan mereka dan bagi tahulah vaksin ini adalah bagus untuk membantu kerajaan dalam mencapai herd immunity. Jadi untuk belia-belia di luar sana, ingat jangan lepaskan peluang. Kita bukan pentingkan dari segi nilai wang ringgit yang kita dapat. Lebih orang kata kita nak semua ramaikan lagi petugas-petugas belia dari kalangan-kalangan belia yang berada dekat rumah tu. Mari bertugas sama-sama, sama-sama kita membantu hasrat kerajaan untuk meramaikan lagi penerima suntikan vaksin. Semangat kesukaran mereka amat disanjung tinggi selain mampu memberikan pengalaman berharga yang amat bernilai. Bagi memastikan cabaran pada bulan-bulan mendatang dilalui dengan teratur dan lancar, kapasiti vaksinasi di seluruh negara akan ditingkatkan dengan pembukaan lebih banyak PPV selain menambah tenaga kerja kesihatan dan juga sukarelawan. Ketika ini sebanyak 1,400 PPV sedang beroperasi di seluruh negara. Selain daripada PPV Mega, kita sebenarnya telah membuka banyak PPV dalam pelbagai bentuk dan saiz. Selain daripada PPV sementara di perkampungan orang asli, kita juga membuka PPV di rumah ibadat, sekolah, universiti, dewan komuniti, tempat kerja, kawasan peladangan dan juga restoran. Kita juga telah melaksanakan PPV pandu lalu serta unit bergerak yang telah masuk ke kampung-kampung dan melaksanakan vaksinasi dari rumah ke rumah. Vaksinasi kepada masyarakat luar bandar yang tidak mempunyai akses kepada aplikasi MySejahtera juga dipermudahkan, yang mana pendaftaran dan rekod vaksinasi mereka hanya akan dimuat naik ke dalam sistem ketika mereka menerima suntikan vaksin. Selain itu, sebanyak 1,500 klinik swasta dan 120 hospital swasta juga akan terlibat sebagai PPV bagi memudahkan orang ramai menerima vaksin mereka.
Baik, laporan itu tadi menutup berita wilayah petang ini. Terus kongsikan dengan kami sebarang aktiviti yang berlaku di tempat anda. Saya Farha Fakhrurazi. Assalamualaikum dan salam hormat.